Hello guys, Assalamualaikum, apa kabar semua? Terima kasih yang telah subscribe DM Vlog. Dan hari ini saya nak kongsikan kepada anda bagaimana kita nak menetapkan harga untuk tempahan, upah jahit, ataupun orang kata harga jualan. Ya, kalau nak jual baju-baju ready made lah. Oke, ada 8 benda yang kita kena tahu ya. Oke, yang pertama kita kena tahu adalah dia punya kos, pengiraan kos. Oke, apa dia kos itu? Jadi kos dia adalah pertama kos bahan mentah. Oke, bahan mentah dia termasuklah macam zip, kain keras, kain yang kamu guna, dan juga macam-macam lagi lah kok dia punya kos tuh. Yang penting kita kira dia punya kos bahan mentah dia ada tuh. Bahan dia, kos bahan. Kemudian kita add di situ, kita tambah kos tenaga kerja, ya, berapa kita bayar tukang jahit. Oke, bukan sekadar tukang jahit, mungkin kita ada pekerja harian ataupun bulanan yang kita bayar untuk ya streka ataupun pasang butang. Itu pun kita kena consider bayaran untuk itu. Contohlah dalam sebulan kita boleh siapkan dalam sekian jumlah. Contohlah RM1.000. 100 helai. Untuk 100 helai, berapa keuntungan kita sebelum kita tolak gaji pekerja? Oke. Sebelum kita tolak gaji pekerja, macam contohlah gaji bulanan. Bukan yang gaji by pieces ya, kalau orang bayar pakai pieces tuh. Bukan itu ya. Kalau kita tolak sudah kos kasar dia punya kos kasar, kita dapat dia punya keuntungan. Dan kemudian kita tolak tuh, setelah kita tolak yang itu, kita tolak dengan gaji yang bulanan. Orang yang kita bayar gaji bulanan. Dan juga kita perlu consider dia, sewa kita itu termasuk dalam kos. Sewa kita, jadi kita kena dalam 100 tuh kita bahagi dalam 100, kita bagi 100 tuh untuk katakan 800, bagi 100 lah. Maknanya dalam setiap tempahan tuh ada berapa saja kamu perlu tambah untuk bayar sewa. Dan juga kenapa jatuh-jatuh saya punya nih. Oke. Nah, saya kasih bagus dulu. Sorry guys. Oke. Dia punya orang cakap dia punya stand nih tidak berapa bagus. Oke. Selain daripada kos bayar sewa apa semua tuh kita kena kira ya. Bukan sekadar kos bahan saja. Itu kesilapan kebanyakan peniaga, dia hanya kira kos bahan. Oke. So selain daripada itu, kos operasi itu dipanggil kos operasi lah, itu sewa apa semua kan. Kemudian kos untuk pembungkusan, mungkin kita perlu beli plastik pun kita kira sen tuh kira. Kalau kita bagi sekali dengan hanger, kira hanger dia. Semua tuh kita kena kira. Kemudian kos penghantaran ataupun pengangkutan. Oke, kebanyakan antara kita mungkin beli supply daripada kedai-kedai lain. So, bila kita beli supply, kita kena isi minyak untuk pergi sana. Jadi, kita bagi anggaran lah berapa kos untuk mendapatkan produk tersebut. Ya, jadi setelah kita kira semua kos tersebut, oke, kita masuk peringkat yang kedua. Peringkat kedua yaitu kita perlu tambah margin kita. Maknanya margin keuntungan lah. Contohlah, kalau kita nak daripada kos operasi itu, kita kena tambah, kita nak untung kita dalam 15, 30, 50%, bergantung kepada kamu lah. Nak untung 100% pun itu daripada kamu lah. Ya. Jadi kamu kena tahu berapa margin yang kamu nak, kamu tambah dalam kos bahan tersebut. Oke. Jadi yang ketiga, kita kena pertimbangkan harga pasaran. Apabila kita meletakkan sesuatu harga, kita tengok harga pasaran berapa. Contohlah macam upah jahit satu kawasan tuh untuk sepasang 160. Jadi kalau kita letak harga 200 terlebih-lebih, kita tidak ikut harga pasaran. Jadi mungkin produk kita nanti tidak laku ataupun barang kita tidak laku. Melainkan kalau kualiti jahitan kita cukup cantik, orang menilai daripada value nilai dia itu tidak ada masalah. Sebab kadang-kadang contohlah orang beli minuman cola naik kapal terbang harga RM5, turun bawah harga RM2 atau RM1 lebih saja kan. Jadi dia tidak sama, value dia tidak sama. Jadi kita kena tengok pasaran kita tuh macam mana ya. Kemudian kita kena tengok segmen pasaran ya. Kalau kita pasarkan dengan korporat, mungkin kita boleh bagi harga yang lebih tinggi. Kedua lagi,
kita boleh bagi dengan pasukan keselamatan sektor itu mungkin, ataupun dalam jumlah yang banyak kita kena bagi dia dalam bagi rendah sikit daripada harga biasa. Tapi kalau macam corporate kita boleh letakkan harga mahal dahulu. Itu bergantung kepada kamu lah. Jadi kita kena tahu segmen pasaran tuh. Segmen dia orang corporate kah apa semua, ataupun kita fokus kepada pelanggan-pelanggan walk-in saja. Oke, kemudian nomor 5. Kita kena tahu faktor dalam size dan juga jumlah tempahan. Oke. Katakan dia nak beli, nanti dulu Mai. Oke, dalam tengah bercakap tadi, sorry ya. Oke, sekarang nih kelima. Oke, jumlah tempahan. Katakan mereka tempah dalam jumlah kuantiti yang banyak. Untung sedikit, tapi hasil banyak. Jadi mungkin kita boleh guna faktor itu untuk dapat kontrak ke apakah. Tapi jangan sampai tidak ada keuntungan. Yang penting tuh untung. Kalau tidak untung, buat apa kau buat bisnis? Bagus duduk rumah kan, diam-diam. Oke. Seterusnya yang keenam, yaitu pertimbangkan faktor musim ataupun promosi. Katakan tahun ini kita ada, mungkin kita bagi hari raya. Oke. Untuk hari raya, tempah sekarang kamu dapat harga begini, tapi tempah nanti dekat-dekat raya begini sudah harga. Bagus tempah sekarang sebelum terlambat. Contohlah begitu ya. Contoh dia begitu. Jadi harga tuh kita kena ubahlah situ. Ya, harga sebelum dan juga selepas kalau dekat sudah raya berapa. Jadi orang pun buat penilaian daripada situ. Oke, kena pandai main harga tuh. Kemudian ketujuh, yaitu kita kena berikan package tambahan. Macam contohlah buat nama, kalau baju polis nak sekali dengan nama kah ataupun pangkat apa semua. Jadi kita boleh tambah margin di situ dan juga tambah harga di situ. Tapi contohlah kalau mereka beli, contohlah kalau dia beli saja nama, ya harga dia mesti tak sama dengan kau beli sekali dengan package. Begitu, Pak. Contohlah kalau tuan beli 20 nih sekali dengan kalau beli nama saja mungkin Rp20 harga dia. Tapi kalau sekali dengan baju, harga dia tinggal Rp15 saja. Begitu, kena pandai main harga ya. Oke. So orang pun fikir kalau dia beli sekali dengan nama asing-asing, mungkin harga dia berbeza. Jadi yang ke-8, ini yang paling penting ya, last kali ke-8, yaitu kita kena periksa reaksi pelanggan. Kalau pelanggan tu rasa macam terlalu mahal, bukan 1 orang, 2 orang, 3 orang, hampir 10 orang cakap harga kita terlalu mahal daripada orang lain. Jadi kita kena consider lah, kita kira balik macam mana dia punya harga ni, adakah betul-betul mahal atau tidak. Kita kena periksa. Kita tengok daerah lain berapa harga dia, di daerah terutama tempat kita sendiri berapa harga dia. Jadi jangan terlampau mahal, jangan sampai tidak ada untung. Oke, buat bisnis untuk dapat untung. Jadi ingat, bila sudah kamu tetapkan harga cost dia itu cost apa semua yang kamu keluarkan, cost pengiklanan, cost ini, cost itu. Sebab itulah kita perlu ada rekod keuangan yang betul. Ya, rekodkan dia supaya kita boleh nampak macam mana kita boleh dapat untung. Kalau tidak dapat untung, cari step yang lain untuk kita dapat perbetulkan semula harga. Oke, so kalau contohlah cost dia terlampau tinggi, mungkin kita boleh kurang-kurangkan daripada cost-cost yang lain. Ya, sebab mungkin harga pasaran dia begitu. Tapi kalau harga pasaran dia, suggestion saya lah, kalau kita nak, kalau boleh kita letak 50% daripada kos bahan ataupun kos operasi. Kos bahan, kos operasi kita letak 50%. Sebab daripada situ lah nanti daripada untung itulah kita ambil untuk bayar sewa apa semua. Kalau ada 100, 50% itu daripada 100 tempahan, bolehlah kita survive, kita bayar ini, bayar itu, ya. Jadi itu saja yang boleh saya kongsi. Kalau ada pertanyaan, ada keraguan, boleh komen di bawah ya, tekan komen dan juga jangan lupa subscribe ya. Tolong kita orang-orang yang blogger baru bani. Jadi kalau benda ini bermanfaat, jangan lupa like supaya orang lain pun boleh nampak ya kita punya perkongsian. So guys, itu saja. Terima kasih banyak kerana menonton. Subscribe, comment, and share. Bye bye.